Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda berjumpa lagi dengan saya Arif, YouTube channel Kucingku. Jadi untuk video kali ini saya nak buat sedikitlah review lah berkenaan dengan barang vintage. Yang sebenarnya saya ni bukanlah kolektor barang vintage, tapi apabila saya melihat saudara apa Behaki, tak silap nama dia, ataupun Bok Bong Store. Jadi bila saya melihat live dia, cara penyampaian dia, saya jadi tertarik dengan apa yang dia cuba sampaikan tu. Jadi saya pun dah grab dia punya item. Jadi marilah sama-sama kita tengok macam mana rupa dan apa hasilnya. Okey. Jadi inilah barang yang apa yang saya dapat daripada Bok Bong Store. Pemulihkan masa lagi, kita cubalah buka unboxing barang ni. Bismillahirrahmanirrahim. Tara, nampak eh, dia punya packaging bagus kan, daripada JNT. Okey, ini barang yang saya dapat eh. Nampak kemas eh, cantik lagi. So ni pada plastik. Oh, dia bagi stiker satu. Okey, stiker ni ah ya, tengok eh. Ni stiker ni Bok Bong Store. Jadi kepada sesiapa yang tengah tengok video saya ni, korang bolehlah follow page Facebook Bok Bong Store ni. Orangnya sangat bagus, sangat humble dan mudah kita nak berurusan. Bok Bong Store. Kalau tak, korang boleh klik korang boleh klik description kat bawah ni, ataupun boleh tengok ni yang saya tulis ni. Korang boleh nampak ni kan. Okey, Bok Bong Store. Okay, ini baju ni siap bagi plastik lagi. Okey, ini topi eh. Kek vintage eh. Tak tahu selam item ni tahun 1979 ke 80, saya tak pasti. Kita nak dia bagi dia punya cover sekali eh. Cover topi. Sebenarnya topi ni dah dah restore eh. Kita nak review apa dulu. Okey, kita try buat ni dulu lah eh. Baju dulu lah eh. Baju ni pun dikatakan vintage juga. Wow. Bau pun wangi walaupun dia bandel. Dia dah tak tahu basuh ke dia. Kain tak tahu dipanggil kain 50 sen. Kain sama. Saya bukanlah kolektor baju-baju vintage eh. Saya tak tahu. Saya beli je. Okey. Ni baju ni eh, gambar dia. So dekat sini Douglas eh. Douglas Artford Douglas Fordy ni iaitu kapal perang eh. Kapal perang pada tahun 1967 tak silap saya. 67. Okey, bila kita tengok kat sini, dia punya printed pun cantik lagi kan, kemas lagi cantik lagi tu. R4D eh, R4D ni kapal perang, tak silap saya tahun 67 tak silap saya 67 daripada US lah kan, kapal perang. Okay, ni baju daripada Bok Bong Store, memang cantik lah dengan saya eh. Okay, so kita review ni lah. Alright. Okay. Brim lagi, masih lagi cantik eh. Dia punya brim. Lepas tu dia punya patches ni.
cantik lagi. Tapi dah ada repair-repair sikit lah kan. Color masih lagi cantik, warna hijau. Snapback ni cantik lah kan. So dekat sini dia ada tag lah, made in USA. Alright, so ni dalam ni pun cantik lagi. Okay, spam dekat dalam pun okey, tak ada dah. Spam dia hancur kota Paris. So dia bagi ni spam ni lah untuk support eh. Okey, dia punya jahitan pun cantik lagi. Okay, ini ya. Jadi kita try pakai lah kan. Tada. Okey, ni saya dah pakai baju ni dengan topi dia. Saya rasa bagus lah eh, walaupun barang bandel eh, barang vintage. Terima kasih lah saudara saudara Bayaki, tak silap saya nama dia, ataupun Bobong Store, kerana menjual barang-barang yang vintage ni dalam keadaan baik lagi. Saya pun macam terkejut juga, walaupun ni barang vintage. Right. Yeah. Okay, kalau korang nak dapatkan barang-barang vintage ni, korang boleh follow Facebook Bobong Store. Okay, itu sahaja daripada saya. Korang jangan lupa like, komen dan subscribe saya punya YouTube channel. Jumpa lagi dengan saya. Saya akan kongsikan video-video dan info-info menarik dengan korang semua. Okay, I love you all. Assalamualaikum.